Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So, hari tu kita orang post makan nasi maklouba. Nasi Arab kan? Ada beli kunafa. Rasa macam tak puas makan kunafa tu. So, hari ni kita orang order kunafa maestro. Awalkan packaging dia. Lepas tu kita orang beli air salted caramel coffee. Salted caramel. So kena try. Apa ni? Saya rasa ni pistachio. Ni pun pistachio. Allah. Bang, duduk. Lepas tu awak rasa ni. Okay. Kata pandang apa? Pandang muka awak tu? Pistachio campur dengan tak tahu apa. Sebab menu dia semua bahasa tulisan Arab. Okay, bismillah. Ya Allah. Macam ni. Bismillahirrahmanirrahim. Tak manis sangat. Just nice, tak tebal. Oh. Next, kita nak cuba. Air dia sedap pula, kena pula dengan kenapa. Sebenarnya saya saya ada air apa? Dia ada air yang mix tau, half-half. Ice coffee. Dia campur letak ice cream. Mami cakap dengan apa? Lepas tu dekat atas dia ada ice cream. Lepas tu Oma tu driver yang tolong belikan ni. Dia cakap, Syazana, kalau aku beli ni nanti by the time sampai kat tempat kau, ice cream tu cair. Sebab kedai jauh. Okay, so, next. Kita nak try Barista coklat atau Nutella lah. Aku set ni kau tak silap 50 lebih. Yang ni mungkin Nutella lah. Macam bukan Nutella. Okay, yang tadi tu Nutella. Yang ni coklat. Dekat sini ada jual doh kunafa yang segera. So kita buat dia punya jus bakar. Lepas tu tuang sirap ataupun letak flavor. ASMR. Pistachio. Merah muka. Sedap lah. Ada coklat lah. Antara semua ni. Aha. Ini paling sedap. Ya ke? Ini paling sedap. Sedap. Awak makan yang tu. Sebab awak makan seorang lah. Mungkin dia kena makan macam ni. Betul lah sedap. Fazira. Sedap. Tak Fazira, tapi yang ni yang paling sedap. Sik ada yang satu. Saya ingat nak kamera. So, sedap. Kiranya macam save the best for the last lah. Saya rasa cara makan kot. Tak boleh kongsi. Tak boleh kongsi sebenarnya. Kena belah dua dulu. So sebab dah garpu kita dah hancurkan dia sikit. Dalam dia.
Lepas tu dia tak manis sangat. Kenapa? Rasanya macam ni makanan hipster lah kat Arab. Original kunafa tu kan makanan syirah. Ada pistachio. So sekarang ni macam diorang buat benda tu as a macam lebih fancy hipster dekat Saudi. Dan sini banyak sebenarnya kafe lawa-lawa, hipster yang kopi, macam-macam kopi ada. Sebab kat sini banyak manisan. Lepas tu, tapi yang ni kurang manis. Kalau yang tradisional punya, manisan diorang memang manis. Okay, sekarang diorang dah sesuaikan dengan cita rasa sekarang aku kan. Okay. Oh, tak dengar masa cakap pun. Dengar. Semua saya tak tahu sejarah ni macam mana. Tu dulang manisan diorang ada kunafa, ada yang macam biskut kecil-kecil tu kan. Dia macam kuih-kuih raya diorang tu. Oh, manis. Sebab diorang akan makan dengan minum kopi gawa. Comel kan lawan. Dia macam viral lah. Lepas tu saya tengok dekat IG diorang, bahasa Arab tak faham, tapi ada macam ditulis viral. So terima kasih kerana menonton sehingga akhir. So okay. Friends in Jeddah can try this Maestro Kunafa. Very nice, recommended. Affordable, not too sweet, just nice, very nice. Should try this, okay? Follow the IG, Snapchat. Fit our taste, okay? So thanks guys for watching. Please like, subscribe, comment down below. Terima kasih kerana menonton. Like, tekan subscribe button. Lepas tu tekan butang atas tu supaya korang tak akan miss video kita orang. Loceng, tekan loceng. Tekan loceng.